Salam sejahtera, saudara dan saudari yang dihormati sekalian. Anda bersama saya, Jason. Kali ini menarik. Saya akan tunjukkan cara bagaimana anda boleh meningkatkan hasil tanaman kelapa sawit dengan mengenal pasti simptom-simptom kekurangan nutrien dan cara-cara untuk mengatasinya. Nama saintifik kelapa sawit, Ilex guineensis, daripada keluarga Palmae, berasal daripada Afrika Barat. Pakar yang terbaik adalah kacukan dura dengan persifera menghasilkan tenera. Tanaman komersial yang pertama ialah pada tahun 1917 di Tanamaran Estate dan tahun 1920 di Elmina Estate. Kita bermula dengan simptom kekurangan nitrogen iaitu N. Lokasi simptom bermula dengan nyata pada semua daun. Simptomnya ialah klorosis daun. Daun mengecil berwarna hijau pucat atau kuning. Gejala bermula pada pelepah daun bahagian bawah. Sebab faktor persekitaran ialah keasaman tanah iaitu pH kurang daripada 4 ataupun setelah aplikasi bahan organik dengan nisbah CN yang tinggi. Simptom kekurangan fosforus iaitu P. Lokasi simptom bermula dengan nyata daripada daun tua. Simptomnya tidak menunjukkan klorosis dan nekrosis. Terdapat tumpuk-tumpuk warna ungu pada daun. Pelepah daun pendek, tanaman kedil dan pertumbuhan vegetatif menurun. Pertumbuhan batang bahagian atas mengecil menyerupai piramid. Sebab faktor persekitaran ialah tanah endapan yang mampu mengikat unsur P ataupun dalam bahasa Inggeris P fixing, sedimentary soils. Simptom kekurangan potasium, K. Lokasi simptom bermula dengan jelas daripada daun tua. Simptomnya, terdapat tanda-tanda klorosis dan nekrosis pada daun. Terdapat tumpuk-tumpuk warna kuning pada daun. Dalam bahasa Inggeris, kita memanggilnya Confluent Orange Spotting, COS, dan asaman yang tinggi. Simptom kekurangan magnesium, Mg. Lokasi simptom bermula dengan nyata daripada daun tua. Simptomnya, daun menunjukkan klorosis. Terdapat tumpuk-tumpuk kekuningan pada daun kelapa sawit. Pada tanaman padi dan jagung pula, klorosisnya antara urat daun pokok. Pada bahagian daun, warna hijau pudar ataupun hijau zaitun. Boleh dinampak pada anak daun yang terkena sinar matahari. Tetapi anak daun yang ternaungi tetap hijau. Pada bahagian pelepah berwarna kuning pudar sampai cerah. Yang kemudian berubah jadi kering. Sebab faktor persekitaran. Tanah berpasir dengan tanah lapisan atas ataupun topsoil yang tipis ataupun sudah terhakis. Kawasan dengan purata hujan tahunan yang tinggi iaitu melebihi 3,500 mm per tahun. Penggunaan baja lain yang berlebihan menyebabkan ketidakseimbangan dengan magnesium. Simptom-simptom kekurangan nutrien boleh juga kita lihat daripada tanaman penutup tanah ataupun tanaman penutup bumi. Kita melihat simptom kekurangan magnesium pada tanaman penutup tanah di bahagian kiri bawah. Daun tua menguning terutama pada bahagian di antara urat daun. Pinggir daun dengan warna kekuningan yang kemudiannya mengering. Simptom kekurangan boron,
Lokasi simptom bermula dengan nyata daripada daun muda. Simptomnya, bentuk daun tidak normal iaitu daun mengkerut iaitu crinkle leaf dan hujung anak daun saling mengkait, hook leaf. Timbulnya gejala seperti tulang ikan pada pelepah yang mengalami gejala yang teruk. Kita melihat simptom kekurangan boron dengan lebih dekat. Pembentukan kernel tidak sempurna iaitu buah patinokarpi. Permukaan lai daun melipat seperti papan mencuci baju. Mari kita melihat dan mengkaji jadual berkala unsur. Untuk unsur P, ia terletak pada periods ketiga kumpulan 5A. Ia diklasifikasikan dalam kumpulan non-metals. Phosphorus P, ia merupakan komponen utama dalam asid nukleik iaitu DNA dan RNA. Ia terdapat dalam membran sel, bertanggungjawab untuk melakukan proses fisiologi dalam sel tumbuhan. P terdapat dalam ADP dan ATP, iaitu kompaun utama proses yang memerlukan tenaga dalam sel-sel tumbuhan. Jadi, kekurangan P dalam sel tumbuhan menyebabkan pertumbuhan terganggu ataupun terbantut. Daripada segi pengurusan nutrisi, Humibox MB Nugget boleh digunakan untuk mengatasi kekurangan P dalam tumbuhan. Selain daripada P, ia mengandungi unsur N, P, K, Mg dan trace element iaitu unsur suri. Ia merupakan baja jenis lepas terkawal dan kesannya berpanjangan sehingga 3 hingga 4 bulan selepas aplikasinya di ladang. Apabila unsur P mencukupi, diameter batang utama tumbuh dengan lebih besar dan sihat. Pembungaan dan buah lebih lebat. Selain daripada itu, MB Nugget juga sesuai digunakan untuk tumbuhan-tumbuhan yang ditanam dalam polybag yang besar, umpamanya Halia. Humibox MB Nugget juga sesuai digunakan untuk banyak tanaman bernilai tinggi seperti fig yang ditanam dalam polybag besar menggunakan media kokopit. Sebarang pertanyaan dan pesanan, sila imbas QR code berikut. Sekian pembentangan saya untuk kali ini.